Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wasahbihi ajmain. Amma ba'du. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Insya-Allah kita akan sambung perbincangan kita tadabbur kita daripada surah At-Taubah. Pada hari ini kita akan lihat ayat 84 sehingga ayat 86 insya-Allah Allah, Allah Taala berfirman a'udzubillahi minasyaitonir rajim wa la tusalli ala ahadin minhum mata abadaw wa la taqum ala qabrih innahum kafaru billahi wa rasulihi wa matu wahum fasiqun dan janganlah engkau solatkan seorang pun yang mati daripada orang munafik itu selama-lamanya dan janganlah engkau berada di tepi kuburnya kerana sesungguhnya mereka telah kufur kepada Allah dan rasulnya dan mereka mati sedangkan mereka dalam keadaan fasik derhaka kepada Allah Subhanahu wa taala ayat yang ke-84 yang kita baru baca dan terjemahkan ini dalam satu riwayat menyebut tentang sebab turunnya sebagaimana yang dinyatakan oleh Ibn Umar radhiyallahu anhuma dia berkata Abdullah bin Ubay meninggal dunia Abdullah bin Ubay adalah ketua kepada golongan munafiq anaknya telah datang bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fasaalahu ay yu'tiyahu qamisahu yukfanu fihi abah dia minta kepada Nabi SAW supaya diberikan baju Nabi SAW agar dijadikan kain kapan bagi ayahnya. Kemudian dalam riwayat ini menyebut Nabi telah berikan kepadanya. Fumma sa'adahu ayyusalli alaih. Kemudian dia mohon pula kepada Nabi SAW supaya Nabi ayyusalli alaih melakukan solat jenazah kepada ayahnya. Faqama liyusanni alayh, lalu Nabi pun bangun untuk melakukan solat. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu an memegang Nabi sallallahu alaihi wasallam lalu berkata kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, atusalli alayh?" Wa qalanaha ka rabbuka an tusalli 'an al-munafiqin. Wahai Rasulullah Adakah engkau akan solat kepadanya? Maknanya solat jenazah untuknya sedangkan Tuhanmu Allah Subhanahu wa taala melarang kamu daripada solat ke atas orang-orang munafik. Lalu dijawab oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam sesungguhnya Allah berikan pilihan kepadaku. Kemudian Nabi membaca sepotong daripada ayat al-Quran, "Astaghfir lahum aw la tastaghfir lahum?" sama ada engkau memohonkan keampunan bagi mereka ataupun tidak memohonkan keampunan bagi mereka in lahum sab'ina marrah meskipun keampunan yang dipohon itu sebanyak 70 kali lalu nabi kata aku akan minta lebih daripada 70 kali lalu umar kata innahu munafiq dia adalah seorang munafik ya rasulullah kemudian turunlah ayat ini iaitu dah Allah Taala sebut ayat 84 sebagaimana yang kita sebutkan tadi wa la tusaddi 'a minhum mata abada datang perintah Allah Subhanahu wa ta'ala melarang Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada mendoakan daripada melakukan solat jenazah ke atas mereka abada selama-lamanya ini salah satu riwayat yang menyebut sebab turunnya ayat ini. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebenarnya terdapat juga pendapat-pendapat lain yang menyebut tentang adakah benar-benar Nabi solat jenazah kepada Abdullah bin Ubay ataupun sebenarnya bagaimana. Menurut pendapat yang paling kuat, ayat ini turun pada peperangan Tabuk iaitulah tahun ke-9 Hijrah. Sedangkan ayah kepada yang datang bertemu dengan nabi iaitu Abdullah bin Ubay bin Salul yang uh, diminta untuk nabi solatkan selepas kematiannya peristiwa ataupun kematiannya itu adalah setahun selepas itu jadi pendapat yang paling kuat menyatakan sebenarnya nabi tidak solatkan jenazah kepada Abdullah bin Ubay menurut pendapat para ulama baik berkaitan dengan Uh, ayat yang kita bacakan ini kita dapat uh, ketahui dan kita dapat faham bahawa solat jenazah itu adalah memohon daripada Allah Subhanahu Wa Taala doa itu adalah kita kita juga uh, mohon keampunan daripada Allah Subhanahu Wa Taala kepada uh, orang yang telah meninggal dunia Namun daripada ayat ini jelaslah kepada kita bahawa untuk orang kafir dalam konteks ini pula untuk orang-orang munafik yang Allah Subhanahu wa taala telah jelaskan larangan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk melakukan solat jenazah maknanya tidak perlu untuk diminta ampun untuk dosa-dosa mereka. Kenapa tuan-tuan dan puan-puan? Kerana dijelaskan bahawa mereka ini adalah orang-orang yang kufur kepada Allah dan Rasulnya. Dalam ayat yang sama, sebagaimana yang kita bacakan tadi, Innahum kafaru billahi wa rasulih wa matu wa hum fasikun. Ini adalah sebab dan justifikasinya. Orang yang kufur kepada Allah, orang yang tidak beriman kepada Rasul, bahkan mati dalam keadaan fasik melakukan dosa dan juga maksiat, Orang-orang yang tidak layak untuk mendapat penghormatan, untuk mendapat doa daripada orang-orang Islam. Jadi ini satu hukum yang telah ditetapkan kepada Nabi saw dan kita boleh ambil pedoman dan pengajaran daripadanya. Sebab itu tuan-tuan dan puan-puan sekalian mendoakan orang yang belum Islam, non-Muslim, ketika hidupnya hukumnya adalah harus sebagaimana nabi Ibrahim mendoakan ayahnya kerana masih hidup kita boleh mendoakan seseorang supaya dapat hidayah namun apabila seseorang telah meninggal dunia telah mati terutamanya non muslim yang ini kita tidak ada keperluan untuk mendoakan mereka kerana matinya mereka adalah mati dalam keadaan kufur kepada Allah Subhanahu wa taala ayat ini juga memberi faham kepada kita solat itu adalah doa. Solat jenazah itu adalah doa dan doa kebaikan, doa keampunan. Begitu juga dengan syafaat. Ini khusus untuk orang Islam. Adapun orang kafir, mereka ini bukan daripada orang-orang yang layak mendapat al-ihtiram wal ikram iaitu penghormatan dan juga kemuliaan. Orang-orang seperti ini yang mati dalam keadaan fasik Engkar dan juga mereka ini mengerjakan maksiat tidak beriman kepada Allah Subhanahu wa taala kerana mereka telah melampaui batas-batas yang telah ditetapkan oleh agama seterusnya ayat yang ke-85 wala <tik> tujibaka amwaluhum wa auladuhum inna ma yuridullahu ay yu'adzibahum biha fid dunya wa tazhaqu anfusuhum wa hum kafirun dan janganlah engkau tertarik hati kepada limpah nikmat harta benda dan anak-anak mereka kerana sesungguhnya Allah hanya hendak menyiksa mereka dengannya di dunia dan hendak menjadikan nyawa mereka tercabut sedang mereka dalam keadaan kafir untuk mendapat azab di akhirat pula ayat ini tuan-tuan dan puan-puan sekalian Allah dan rasulnya melarang kita daripada menganggap baik ataupun kita melihat dan rasa seronok teruja tentang beberapa yang terzahir daripada orang-orang munafik jelas Allah Taala menyebut wala tujibaka amwaluhum wa auladuhum jangan engkau tertarik hati kepada harta satu yang kedua jangan engkau tertarik hati kepada iaitu anak-anak mereka. Jadi tidak dibenarkan untuk kita rasa tertarik pun dengan apa yang mereka ada daripada nikmat-nikmat Allah daripada harta dan juga anak-anak. Kenapa tuan-tuan dan puan sedian? Kerana daripada harta dan anak-anak tersebut, Allah tidak menginginkan kebaikan daripada itu daripada kedua-dua perkara itu kepada mereka. Maknanya Allah tidak inginkan kebaikan ...yang Allah kendaki adalah perkara lain daripada kebaikan. Oleh itu, kalaulah bukan kebaikan yang diinginkan oleh Allah SWT... ...tidak perlu kita rasa tertarik dan juga kita rasa teruja... ...untuk apabila kita melihat harta orang-orang munafik... ...begitu juga dengan anak-anak mereka, ya. Sebahagian mereka kaya, sebahagian mereka juga ada yang... ...mempunyai anak yang pandai dan juga seumpamanya... Tetapi kita dilarang untuk rasa tertarik hati. Sesungguhnya Allah Ta'ala menghendaki daripada kedua-duanya itu adalah azab daripadanya di dunia dan nanti apabila meninggal dunia, apabila mereka mati dalam keadaan kufur, maka pada waktu itu mereka layak untuk mendapat azab daripada Allah Subhanahu SWT. Tuan-tuan sedian kalau tuan-tuan baca uh, dalam ayat yang surah yang sama tetapi ayat yang berlainan contohnya ayat yang ke-55 disebutkan juga supaya kita ini tidak rasa taajjub ataupun tertarik hati cuma mungkin dengan sedikit perbezaan huruf contohnya ayat menyebut tentang wala tetapi ayat 55 menyebut fala jadi ada perbezaan tetapi perkara yang sama berkaitan dengan harta mereka berkaitan dengan anak-anak mereka kita rasa terkejut kerana anak mereka ramai, harta mereka ramai dan juga seumpamanya sehingga dalam surah yang sama dua kali Allah ingatkan kita adalah sebagai satu penegasan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau dua kali kita diberi peringatan maknanya kena sangat berhati-hatilah jangan kita rasa pelik dan juga terkejut terhadap harta dan juga apa yang disebut sebagai anak-anak mereka. Jadi tuan-tuan uh, dan puan-puan sekalian, kenapa sampai begitu sekali? Sampai Allah Subhanahu Wa Ta'ala letakkan kita ada pendirian yang begitu tegas. Puncanya adalah kerana mereka tidak mau keluar berjihad bersama dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mereka tidak mau keluar berperang dalam peperangan Tabuk menyertai tentera-tentera orang Islam. Ini adalah satu perkara yang dianggap engkar kepada Allah dan engkar kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sehingga begitu sekali nabi pun tidak dibenarkan untuk solat jenazah ke atas mereka tidak boleh rasa apa yang dipanggil sebagai uh, taajub tadi tertarik hati kepada nikmat yang Allah berikan kepada mereka kita ini contohnya dalam ayat 84 tadi menyebut tentang solat jenazah. Sedangkan solat jenazah ini satu perkara yang penting kan bila orang meninggal dunia. Sehingga dalam satu riwayat tuan-tuan sedian kita bertemu bagaimana An-Najashi iaitu seorang raja uh, yang akhirnya Nabi SAW uh, diberitahu bahawa telah dia telah beriman meninggal dunia kemudian itu Nabi pun perintahkan kepada para sahabat supaya Uh, disolatkan jenazah kepada An-Najasyi secara solat jenazah wajib sampai begitu sekali maknanya wajib bagi orang Islam dan dalam madad syafi'i menjadi fardu kifayah mesti ada satu kumpulan yang melaksanakan solat jenazah ini menunjukkan solat jenazah itu satu perkara yang penting yang kedua tengok bagaimana Nabi SAW dalam satu riwayat uh, jenazah orang Islam apabila selesai disemadikan Nabi pun berkata kepada para sahabat yang lain, Istaghfiru li akhikum. Mintalah ampun daripada Allah Subhanahu wa taala untuk saudara kamu ini. Wasalu dahut tathbit dan pohon juga daripada Allah Subhanahu wa taala agar dia diberikan iaitu as-sabat, iaitu ketetapan hati dan juga ketetapan pada sudut iman fa innahul an yus'al sesungguhnya dia sekarang si mati dalam kubur ini sedang ditanya, sedang disoal oleh para malaikat jadi tuan-tuan sekalian -tuan, sebab itu mereka ini memerlukan doa daripada kita, lagi ramai yang solat jenazah lagi ramailah orang yang mendoakannya, lagi ramai orang yang berdoa dan mengaminkan doa maka lagi banyaklah maknanya mudah-mudahan ia didengar dan juga dimakbulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Begitu juga daripada uh, ayat yang kita bincangkan tadi menunjukkan disyariatkan untuk orang Islam berdiri sepanjang-panjang jenazah umat Islam sedang nak dimasukkan ke dalam liang lahat. Ketika nak disemadikan itu disyariatkan kepada kita untuk berdiri memberikan penghormatan mendoakannya minta keampunan daripada Allah Subhanahu wa taala. Baik dan solat jenazah sebagaimana yang tuan-tuan sedia maklum tidak ada sujud, tidak ada rukuk tetapi empat kali takbir mazhab Hanafi dengan pandangan sendiri tapi mazhab Syafi'i kita ada bacaan khusus Bismillahirrahmanirrahim Al-Fatihah pada selepas takbir yang pertama kemudian selepas takbir yang kedua kita membaca solawat Ibrahimiyah takbir yang ketiga kita uh, mendoakan si mati takbir yang keempat kita doakan kepada sekalian orang Islam yang lain apa pun itu berkaitan dengan solat jenazah untuk orang Islam ayat ini melarang Nabi SAW solat jenazah kepada orang-orang munafik kerana apa? kerana sifat dan juga kekufuran daripada mereka kalau mereka diberi nikmat kita disuruh untuk tidak tertarik hati dan rasa taajub teruja kepada nikmat yang Allah berikan kepada mereka kerana tujuannya adalah untuk diazab oleh Allah Subhanahu wa taala. Ayat yang ke-86 Wa idza unzilat suratun an aminu billahi wa jahidu ma'a rasulih istazanak <Sessizuk> ulut tawli minhum wa qalu dharna nakum ma'al qa'idin Dan apabila diturunkan satu surah al-Quran yang menyuruh mereka berimanlah kamu kepada Allah dan berjihadlah bersama-sama dengan rasulnya nescaya orang yang kaya antara mereka meminta izin kepadamu dengan berkata biarkanlah kami tinggal bersama-sama orang yang tinggal iaitu yang tidak turut berperang Allah Subhanahu wa ta'ala mendedahkan kepada kita dalam ayat yang ke-86 ini ada orang yang kaya ada orang yang sihat, ada orang yang boleh pergi berjihad di jalan Allah Subhanahu wa taala tiba-tiba minta izin daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk tidak pergi berperang. Ini antara sifat orang-orang yang munafik. Mereka ini minta daripada Nabi tak dapat pergi perang, tidak dapat pergi berjihad dan seumpamanya. Sedangkan mereka ini orang yang kaya, mereka ini orang yang punya harta tetapi minta izin daripada Nabi SAW. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, ini Allah dedahkan kepada kita menerusi ayat ini, mereka sendiri tidak mahu pergi berperang, mereka sendiri tidak mahu untuk bersama-sama dengan Rasulullah SAW. Bahkan menyebut, Zarna nakum ma'al qa'idin. Biarkanlah kami tinggal bersama-sama orang yang tinggal tidak turut berperang. Para ulama tafsir menyebut ini adalah dalil apa yang mereka sebutkan itu adalah dalil alal jaban penakutnya mereka wazul hinanya mereka dan mereka ini orang yang langsung tidak ada maruah mereka ini orang yang penakut mereka ini orang yang hina dan mereka ini orang yang tidak ada maruah Orang-orang yang uzur tak apa Untuk tidak pergi berperang Sakit ataupun cacat dan seumpamanya Sekarang tidak ada sebarang keuzuran Oleh itu tuan-tuan dan puan sedang Kita yang sehat Yang tidak punya apa-apa keuzuran Kalau kita boleh ambil pedoman daripada apa yang berlaku ini Marilah kita berusaha bersungguh-sungguh Melaksanakan segala perintah Allah Subhanahu ta'ala Kita ini yang diberikan harta dan juga rezeki yang lebih daripada yang cukup alhamdulillah marilah kita tidak mencari alasan ataupun keuzuran untuk tidak melakukan sedekah untuk tidak keluarkan zakat untuk kita berkata macam-macam untuk tidak melaksanakan segala yang disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala itu antara sebab mereka mendapat kita kata sebagai tempelakan daripada Allah Subhanahu wa taala apabila mereka mampu tiba-tiba mereka tidak keluar berjihad di jalan Allah Subhanahu wa taala sebab itu barulah Allah taala akhirnya berikan hukuman kepada mereka dalam ayat yang lain menyebut dan menghuraikan bagaimana Allah tutup hati-hati mereka Allah gelapkan hati-hati mereka yang akhirnya mereka ini tidak perasan dan tidak tahu apakah yang akan mereka dapat bahkan mereka lupa segala fadilat dan ganjaran yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada orang-orang yang berjihad di jalan Allah Subhanahu wa taala. Jadi tuan-tuan dan puan sekalian, kesimpulan daripada ayat 84, 85 dan 86 ini adalah cerita dan alasan orang-orang munafik yang akhirnya hukuman telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala tidak boleh orang Islam khususnya dalam ayat ini Nabi SAW untuk melakukan solat jenazah ke atas orang-orang yang mati dalam kalangan mereka. Mudah-mudahan kita dijauhkan daripada sifat-sifat orang munafik sentiasa ingin untuk kita memastikan iman kita bertambah dan juga subur dengan mentaati segala perintah Allah dan Rasulnya. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.